tu dia RM6 ringgit. Ni macam pulut. Mana ni? Musang King. Musang King ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sahabat-sahabat, kita berada di lorong masjid Kampung Melayu Majidi, Johor Bahru, di sebelah dengan pasar Kampung Melayu Majidi, Pasar Awam. Durian tembikai, durian fresh Aisyah family. Kita akan berikan lokasi Google Map. Jual durian, jual durian dah bermula. Sama-sama kongsikan like, subscribe dan share. Okay, jom. Kita tinjau apa durian yang murah. Okey, RM6. Dan apa ni, kita dapat maklumat RM6 durian terbaru, harga terbaru RM6 kilo, RM6. Maklumat terkini, 10 kilo dijual harga RM55, durian kampung eh, durian kampung. Ni satu bakul RM30, satu bakul RM30. Ini sebakul bukan sekilo eh, sekilo RM8 ni. 10 kilo RM75. Mari orang durian. 10 kilo RM55. Ni RM12. RM12 sekilo durian kampung. Tembaga ada bang? Tembaga ada. Hantu belakang ada. Musang King ada. Musang ada, tembaga ada. Hari-hari baru ni. Ini 10 kilo RM75. Durian kampung. Ini 8. 75. Kawin RM8. Tu dia RM6 satu kilo. Kasih murah. Macam-macam harga tu. Yang ni 15, 101. Ni kahwin tua. Kahwin tua. Kampung kahwin. Kahwin tua pula. Musang King. Sekilo 15 tu. Ini 30 ni. Sekilo 30. Ayuh. Semua baru bang, semua baru ni. Setiap hari baru. Ini ni berapa bang ada? 15. Hari-hari nak kena habiskan. Yang ni 15 ada. Korean kampung. Ni yang sum ni. Pendatang baru. Ya, pendatang baru. Bidang durian eh. Orang muda, orang muda. Ni sekilo RM6 ni. 10 kilo RM55 je. 10 kilo RM55 je ni. Kampung ni ni. Korean kampung. Kasih habis je ni. Malam Jumaat. Nak balik cepat. Nak balik cepat ni. Tahlil. Yang berduri ada, yang tak berduri ada. Agak ni macam-macam. Tu dia. Sekilo RM6 ni. Antara yang termurah. Di Kampung Melayu Majidi, Johor Bahru. Durian baru bang. Kat sini boleh. Makan bang. Tu apa ada beli kan? Ada datang. Ni. Johor, Sekamat. Dulu ada beli kan? Dulu ada. Ada video tu. Selalu datang ni. Lepas ada dah. Kami ada makan sini selalu. Kampung, tengok kampung. Kampung kita kuning. Tebal ni. Tebal
Ali si. Uncle. Hai. Uncle ada mali ya? Durian. Durian, Uncle. Durian. Nah, sini makan. Kasih murah. Nih. Ah, 8 ringgit. 8 ringgit ada. 3 biji. Okey. 3. Wah, Uncle main tunjuk je. Uncle steady ya. Orang lama eh. Orang lama Uncle steady. Banyak makan ni. Ah, pergi pergi buka. RM8 sekilo. Okey. Segamat eh, segamat. Segamat punya durian. Tebal isi yo. Petang, petang. Hari-hari durian baru. Oi, oi. RM5. Oh, makan. Baru. Yang ni 12 ringgit. Yang ni belum satu kali. Oh. 12. 12. Video YouTube. YouTube. Makan-makan. Oh, Uncle makan durian ni. Semikai ada semikai. Semikai sekilo pula? Biji. Kita kira biji. Oh, kira biji eh? Ya. Biji apa ni? Biji ada yang 10, ada yang 7. Ada yang 7, ada yang 10 eh. Ada 2.15. Ada 2.15. Oh, ni ada satu lagi ni. Oh, Uncle seorang 2 biji eh? 3 biji je. 3 eh? Haa. Huh. 3 biji Uncle ni. Uncle 3 biji eh. Seorang ah. Mana tempat duduk Uncle? Tuan. Ah, silakan. Tu ada kerusi tu. Uncle 3 biji eh seorang. Ha. Ah, tu dia. Uncle 3 biji. 3 biji saja-saja je dia. Ini macam pulut. Macam pulut. Ini makan tak muak. Lemak, lemak. Lemak. Lemak manis. Yang kuning, putih. Lemak. Ah ni ayo ada Musang King ada. Kampung kahwin ada. Durian kampung ada RM8 sekilo. Ah ni dia. Musang King 30. RM5 ada, RM8 ada. Amin merasa ni durian kampung ni. Manis. Bismillahirrahmanirrahim. Tak boleh dia, kupat boleh dia. Kasih penuh ya. Amin, mari, mari, mari. Durian RM1 RM6 ni. Antara yang paling murah ni setakat ni. Kampung Melayu Majidi. Lorong masjid. Lorong masjid. Kampung Melayu Majidi. Oh, ni, ni, Musang King. Musang King ni ada. Kuning ni si dia jantung. Kuning, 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 kuning. Ini sekilo apa kat tadi? Ini sekilo 30 je. 30? 25. Ini 25? 25, 15. Yang ini? Itu harga-harga Musang King tau. Harga Musang King eh? 15, 25, 30. Oh. Rasa dulu baru beli? Rasa dulu baru beli. Mari, mari, mari. Sedap ke tak sedap? Baru beli. Oh, tak apa lu.
Kuning. Kampung baru 2 biji. Oh, baru 2 biji eh? Baru 2 biji. Tuh. Lagi. Kampung RM6 sekilo. Abang durian, mari bang, kasih habis. Bosan king. 28 eh? 28. Oh, makan. Kilo 15 24. Wow. Oh, tu dia. Satu tak cukup bang. Tu 3. Boleh tambah. Tu sana 3 tu. Boleh tambah. Ingkel 3 biji tu. Kasih habis sebelum Arif ni. Ini weh bang. Bang, rasa dulu. Musang king ni. Ambil. Musang king. Eh, ya. Rasa musang king. Okey, okey. Nak makan lah, nak makan. Tak payah pegang. Makan ni. Okey, ambil. Makan. Tak beli tak apa. Tak apa. Makan. Memang dah belah ni. Musang king. Yang ni apa? 15? 30? Ni 15. Berapa? 15? 15. Haa ni? Air kahwin bang? Ya. Kahwin? Sambil ada dia 8. Kahwin? Haa. Yang ni kahwin? Yang dalam ke? Baru sangking dalam. Masih ke sangking dalam tu? Haa apa? Belum? Ada yang 30 ada 15. 15 ada, 30 ada. Okey, yang 30 lah. Haa ada 30. Air wire pun ada? 101. Ha, 101 pun ada. 101 ada. Ni, ai pun tak tahu 101 ada apa. Sila. Tak tahu. Tak tahu tanya akak ni. Pakar durian. Nak berapa biji? 10 gram. 10 kilo kita akan kasi 28. 20. 28 berarti 280. 50. Sangking. Belanja dia dah buka ke bang? Makan je. 9 kilo. 280. 8 eh? Alright. Kasih habis. Tutup belanja ni. 20 kilo. Boleh bawa? Boleh. Tanya akak tu. Tanya akak tu. Cakap dengan akak tu. RM8. RM8 ada ni. RM12 dalam.